بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأهل بيته المطهرين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. صدق الله العظيم. Fadilatul Muhtaram Tuan Imam Haji Muhammad Hanif, yang kami muliakan Tuan Bilal, Setiausaha Bendahari dan seluruh barisan EJK Masjid Al-Mujahidin, para hadirin, para masyayikh, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tiada kalimat yang paling sesuai kita ucapkan di malam yang mulia ini, tepatnya malam ke-13 bulan Jumadil Awal, melainkan bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan nikmatnya, dengan takdir yang telah Allah takdirkan di malam yang mulia ini. Tuan-tuan serta para hadirin dapat menikmati suasana i'tikaf di masjid yang cukup indah ini. Kita dapat bersilaturahim, kita dapat meningkatkan kualiti keimanan dan menunaikan solat maghrib dengan berjamaah. Tidak ada nikmat yang terbesar melainkan iman dan Islam, serta dibagi oleh Allah kenikmatan untuk beribadah kepadanya. Tentu tuan-tuan dengan saya mempunyai niat yang sama setiap malam apabila masuk ke ruang rumah Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat sesuatu yang terbesar, sebab perniagaan terbesar adalah perniagaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mendengar beberapa ucapan dan tajuk-tajuk yang telah kita jelaskan satu bulan yang lepas yang berkaitan dengan hukum azan, begitu juga iqamah, dan yang pastinya bagaimana hukum menjawab azan dan bagaimana pula menjawab iqamah. Berikutnya sunat-sunat apabila melaungkan kalimat azan, dan makruh, perkara yang makruh apabila yang berkaitan dengan azan. Lalu adakah orang yang wajib menjawab azan adalah orang-orang lelaki saja atau perempuan saja, atau bolehkah orang yang sedang junub menjawab kalimat azan? Berikutnya, bagaimana pula dengan perempuan yang setiap bulan Allah takdirkan mereka adalah haid? Bolehkah orang yang haid menjawab laungan azan, dan apa pula hukumnya? Berikutnya hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bagaimana apabila sudah dilaungkan kalimat azan? Bolehkah orang yang berada dalam masjid untuk keluar daripada masjid untuk mereka kebarangkalian ada hal-hal tertentu? Kita tengok dalam persoalan ini dari hukum yang barangkali kita akan jelaskan satu persatu, termasuk kalimat-kalimat yang kebarangkalian kenapa sedikit ada perbezaan apabila iqamah. Ada sebagian pakai mathna, ada sebagian yang menggunakan adalah 4. Lalu bagaimana pandangan ulama tentang persoalan ini? Sudah kita fikirkan yang sebagaimana penjelasan yang lepas, bahwa yajuzu istida'ul umara ila shalah, lima rawat Aisyah radhiyallahu anha anna Bilalan jaa faqala assalamu alayka ya Rasulullah wa barakatuh.
Assalamu alayka yarhamukallah. Jadi bukan sesuatu yang pelik dan hukumnya dia adalah sunat kepada orang yang azan atau orang yang mendengar laungan azan. Apa dia? Untuk mengajak al-umara. Al-umara maknanya orang-orang yang ada kedudukan. Jadi selepas azan, kebarangkalian ada hamba-hamba Allah tertentu yang disebutkan umara, pentadbir atau sebagai ketua kawasan, sunnah kepada orang yang azan untuk mengajak mereka menunaikan sembahyang. Ini terjadi. Ada satu riwayat daripada Aisyah radhiyallahu anha, anna Bilalan jaa faqal. Tidakkah kita tahu bahawa muazzin Nabi adalah Bilal, walaupun yang bermimpi itu adalah Sayyidina Umar dengan Abdullah bin Zaid. Tetapi apabila Abdullah bin Zaid bermimpi yang dia diajar azan, Rasulullah SAW menyuruh kepada Abdullah bin Zaid dengan Sayyidina Umar supaya menyuruh Bilal untuk melaungkan azan. Rupanya Bilal itu apabila dia melaungkan azan, maka selepas azan, kata Aisyah, Bilal datang kepada Rasulullah SAW, walaupun dia tahu Nabi mesti menjadi imam. Dia yakin tidak boleh jadi imam melainkan Rasulullah. Tetapi sunat bagi seorang mubazzin apabila nampak orang-orang yang kenamaan, sebagaimana yang Bilal bagi tahu kepada Rasulullah. Tiba-tiba Bilal selepas la ilaha illallah faqal, tiba-tiba Bilal datang kepada Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Kemudian Bilal bagi salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu yarhamukallah, as-salah as-salah ya Allah ya Rasulullah, semoga Allah merahmatimu. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila situasi Nabi waktu itu dalam keadaan yang boleh dikatakan demam yang dahsyat, balik saja daripada Quba. Kemudian Nabi mengatakan kepada Bilal, faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, muru Abu Bakr falyusalli bin nas. Kemudian Nabi menyuruh kepada Bilal, wahai Bilal, suruhlah Abu Bakar As-Siddiq untuk menjadi imam. Sebab apa? Nabi waktu itu sudah dalam keadaan sakit. Falyusalli bin nas, hendaklah Abu Bakar menjadi imam. Kemudian apabila ada arahan daripada Nabi supaya Bilal bagi tahu kepada Abu Bakar, Bilal pun datang kepada Abu Bakar, assalamu alayka ya Abu Bakar. Dia bagi salam. Kemudian wa Umar, begitu juga kepada Umar, kama yusalli ala Nabi, sebagaimana bagi salam kepada Nabi. Jadi maksudnya apabila ada orang-orang kenamaan, orang-orang yang dianggap dia pemimpin, orang yang sudah azan, walaupun dia sudah melaungkan azan, sama ada orang itu dengar atau tidak, termasuk sunnah dia bagi tahu kepada orang-orang kenamaan supaya dia menjadi imam, ataupun juga supaya dia datang untuk berjamaah. Ini satu. Kemudian berikutnya, di antara sunnah apabila dia lepas azan, yustahabbu an la yaqumal insan qabla firagil muadzin min adanihi, bal yaswiru qalilan ila an yafriga aw yuqaribu al-faragh, lianna fi taharruk 'inda al-adhan tashbihan lisyaitan. Juga apabila posisi orang yang mendengar azan dalam keadaan duduk, maka disunnatkan supaya orang yang duduk itu dia tidak bangun sampai azan yang dilaungkan oleh Bilal dia selesai, qabla firaril muazzin. Jadi seakan-akan apabila ada laungan azan, disunnatkan semua orang dalam keadaan tenang, dia dengar betul-betul azan itu, dia tidak ada urusan kepada yang lain. Sampai apabila dia duduk, makruh apabila dia bangun. Bukan bangun untuk apa? Bukan bangun untuk keluar. Dia sudah duduk di situ. Bukan bangun untuk berjalan. Bangun saja dia adalah makruh. Alasan dia kenapa? Lianna fi taharruk 'inda sima'il adhan tashbihan bisyaitan. Dikatakan bahwa apabila berjalan atau bergerak, tatkala ada laungan azan, kemungkinan dia sudah tidak konsentrik lagi mendengar azan.
dan dia dikatakan adalah sangat tasyabbuh. Dia diumpamakan sama dengan syaitan. Dia bergerak sebab takut dengan laungan azan. Jadi ini penting sekali untuk diamalkan anak-anak atau saudara mara kita. Apabila ada azan, mesti diam. Tidak ada urusan dengan lain. Bahkan diamnya itu, kalau posisi dia sekarang dia duduk, tidak boleh berdiri. Hukumnya dia adalah makruh. Apa tak lagi keluar. Jadi ini bahkan dalam pandangan qala al-Hanabilah, pandangan Imam Ahmad bin Hanbal, kalau memang dia tak boleh bangun, dia mesti duduk sampai selesai orang azan, maknanya dia kena betul-betul dengar azan itu. Dan kalau kita perhatikan dalam pembahasan yang itu hari, kalaupun dia membaca Al-Quran sekalipun, dengan bertadabbur maknanya, dengan belajar macam mana harkat-harkatnya, kemudian macam mana sifat hurufnya, dia disunnatkan untuk berhenti. Dia tidak boleh menyambung bacaan Al-Quran sampai azan itu selesai. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, begitu pentingnya persoalan ini. Maksudnya, apabila azan sudah dilaungkan, tidak ada urusan lain melainkan betul-betul menjawab laungan azan. Dan kalimat ini dikatakan yahrumu, pandangan Imam Ahmad bin Hanbal, haram. Wala yajuzul khuruj minal masjid ba'dal adhan illa li'udhrin. Ini lagi syadid Imam Ahmad. Mana-mana orang yang sudah berada dalam surau, dia sudah masuk, ataupun mana-mana orang sudah masuk masjid, azan sudah dilaungkan, haram kata Imam Ahmad keluar daripada masjid. Dia tidak boleh. Mesti yang diutamakan dia adalah ikut jamaah bersama dengan imam. Jadi ini wala yajuzul khuruj minal masjid, melainkan dia ada uzur syar'i. Lagi-lagi azan sudah selesai. Muazzin sudah mengatakan la ilaha illallah. Dia sudah tahu azan itu sudah selesai. Kemudian dia keluar dari masjid semata-mata urusan lain, melainkan urusan itu adalah urusan emergency. Dia sama sekali tidak boleh keluar. Dan pandangan yang paling jelas dalam hal ini, hukumnya dia adalah haram keluar, tidak ikut jamaah bersertai imam. Ini tuan-tuan boleh cek dalam persoalan ini. Qala al-Hanabilah yahrumu wala yajuzul khuruj minal masjid ba'dal adhan illa li'udhrin, melainkan udhur. Contoh misal kata ya ada panggilan emergency, atau mungkin juga sebelum datang ke masjid, walhalau masanya dia sudah dekat, dia hidupkan gas, dia panaskan lauk dan sebagainya. Oh, dia baru ingat, lepas azan baru ingat yang rumah dia tidak dikunci, ataupun juga tidak ada orang di rumah. Dikuatiri apabila tak cepat balik akan terjadi sesuatu yang tidak diinginkan. Itu namanya adalah udhur syar'i. Jadi ini sangat penting sekali. Kenapa? Kita tengok alasan yang dibagi. Li'amali ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab ini semua amalan para sahabat Nabi. Para sahabat Nabi di Madinah Al-Munawwarah, bukan hanya mereka tidak bergerak, tetapi para sahabat itu dia mesti duduk sampai habis sembahyang jemaah, melainkan dia, saya katakan, belum azan itu belum dilaungkan. Jadi seakan-akan terikat dengan azan. Ada satu kalimat, qala Abu Sya'tha, berkata Imam Abu Sya'tha, dia kata kunna qu'udan ma'a Abi Hurairah fil masjid. So ketika kami semua duduk di masjid, Masjid An-Nabawi di Madinah Al-Munawwarah, biasa para sahabat itu dia berbincang, membaca Al-Quran, kemudian selepas sembahyang sebagian dia zikir, sebagaimana amalan orang Madinah sampai sekarang ini. Di Madinah sampai sekarang, kalau tuan-tuan perhatikan, antara tiang ke tiang, lepas asar sampai maghrib, tidak ada orang, melainkan mereka semuanya zikir dan membaca Al-Quran dan menghafal Al-Quran. Itu biasa. Termasuk juga sampai ya mungkin kemungkinan akhir zaman itu. Dan kalau kita tengok anak-anak Madinah 7 tahun, dia sudah sebagian sudah khatam Al-Quran, sudah hafal. 10 tahun memang kebanyakan mereka hafal Al-Quran.
Jadi kata Abu Sya'thaq, suatu ketika kami duduk bersama Abu Hurairah di masjid. Fa'adzana al-mu'adzin. Tiba-tiba kami semua mendengar laungan azan. Faqama rajul masjid. Tiba-tiba Abu Hurairah nampak seorang lelaki yamshi, dia berjalan keluar. Fa'atba'ahu Abu Hurairah basarahu hatta kharaja min masjid. Abu Hurairah sudah bagi isyarat melalui mata beliau yang tajam supaya dia tidak keluar, tetapi lelaki itu tetap keluar walhal azan sudah tengah dilaungkan. La haula wala quwwata illa billah. Dan dia terus keluar sampai azan itu selesai. Faqala Abu Hurairah. Kemudian Abu Hurairah berkata, "Amma hadza faqad asa Abul Qasim." Lelaki ini sudah bermaksiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian waqala Utsman bin Affan. Ini kesaksian daripada Abu Hurairah. Begitu juga Utsman bin Affan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man adrakahu al-adhan fil masjid." Sesiapa yang sudah mendengar laungan azan di masjid, thumma kharaja, kemudian dia sengaja keluar daripada masjid, lam yakhruj li hajatin, dia keluar bukan sebab ada kepentingan tertentu atau emergency, wa huwa la yurid ruj'ah fa huwa munafiq, dan dia sengaja keluar tak ingin solat jamaah sedangkan dia sudah mendengar azan dan dia sudah berada di masjid, fa huwa munafiq, sebenarnya orang itu dia adalah orang munafik. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Begitu pentingnya rapatnya antara arahan azan dengan orang yang selepas azan. Jadi ya kalau perkara ini tidak didedahkan kepada kalian orang, ya sudah itu urusan saya nak keluar. Tak boleh. Dia sudah terikat dengan hukum syarak. Kesimpulannya dia mesti mengutamakan solat jamaah dulu baru dia keluar apapun urusannya, melainkan saya katakan tadi dia adalah ada emergency yang tidak boleh tidak. Ini sangat penting sekali yang berkaitan dengan hal-hal bahkan orang itu dicop orang munafik. Qala Syafi'i, ini pandangan Imam Ahmad. Bagaimana pula dengan Imam Syafi'i? Imam Syafi'i mengatakan bahwa yukrahul khuruj minal masjid ba'dal adan min ghairi salatin ila li'udhrin. Cumanya Imam Syafi'i ini agak longgar sedikit. Kata Imam Syafi'i, bukan haram sebagaimana pendapat Imam Ahmad bin Hanbal, tetapi dia hukumnya dia adalah makruh. Jadi ada perbezaan dalam konteks ini. Wal apapun hadirin dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tetap dari sudut kedua pandangan ini tetap diutamakan pandangan Imam Ahmad bin Hanbal, sebab dia apabila dia salat jamaah dulu dan tidak keluar, berarti dia lebih mementingkan panggilan Allah daripada urusan manusia. Yang kedua, adakah menjawab azan itu sunat ataupun makruh? Ataupun adakah menjawab iqamah itu perlu ataupun tidak? Ada sebagian yang menjawab iqamah, ada sebagian tidak menjawab iqamah. Kita tengok ini. Yajibu fil rajih indal Hanafiyah liman sami'a al-adhan wa nudban liman sami'a iqamah. Jadi pandangan Imam Abu Hanifah dia agak ketat. Mana-mana orang mendengar azan wajib jawab. Ini Imam Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala. Tidak boleh tidak. Dan waliman sami'al iqamah, untuk orang yang mendengar iqamah hukumnya dia adalah sunat. Yang azan wajib jawab, tapi yang iqamah dia adalah sunnah. Cumanya pandangan Imam Malik, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal dia berbeza. Ketiga imam ini mengatakan menjawab azan dia tidak wajib, tetapi wa yusannu 'inda ghairihim liman sami'al muadzin awil muqim. Pandangan ketiga mazhab selain Abu Hanifah bukan wajib menjawab, tapi dia adalah sunnah, sama ada menjawab azan atau juga menjawab iqamah. Jadi sangat penting sekali, terutamanya ya di mana-mana itu, di mana-mana ada sebagian orang hanya menjawab azan saja, ada sebagian orang menjawab
azan dan juga iqamah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mana dasar yang mengatakan dia adalah sesuatu yang sangat mustahab? Termasuk pandangan Abu Hanifah. Kenapa Abu Hanifah mengatakan wajib tak boleh tidak apabila azan kita menjawab? Ada satu riwayat daripada Abu Sa'id, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Ini pandangan yang dipegang oleh Abu Hanifah. Suatu ketika Rasulullah bersabda, "Idza sami'tum an-nida faqulu mithla ma yaqulul muadzin." Jadi dalam kalimat ini Abu Hanifah memberikan pandangan, sebab Nabi berkata, apabila kamu mendengar laungan azan, faqulu, hendaklah kamu jawab sebagaimana apa yang disebutkan oleh muazzin. Kalimat faqulu ini dari kalimat qala yaqulu qawlan qul. Kalimat qulu adalah jamak daripada qul. Qul, katakan seorang. Qula, katakan dua orang. Qulu, hendaklah kamu mengatakan. Jadi kalimat ini diartikan oleh Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala adalah arahan, dan arahan ini dia adalah wajib. Jadi perkara ini sangat-sangat mustahab sekali. Bahkan sebagaimana keterangan tadi, tengah mengerjakan membaca Al-Quran pun dia adalah kena stop apabila ada azan. Lalu kepada siapa yang wajib? Adakah orang yang ada wuduk saja atau orang yang tak ada wuduk? Adakah kepada orang lelaki saja atau kepada perempuan keseluruhan? Bagaimana kalau dia haid? Bagaimana kalau dia adalah junub? Bagaimana dia kalau dalam keadaan tengah tawaf? Di sini dikatakan bahwa wa tashmilul ijabah indal jamhur, keperluan menjawab mengikut jamhur, kebanyakan ulama, kulla sami'in, setiap orang yang mendengar. Tak kira orang yang mendengar itu dalam masjid, di luar masjid, atau tengah naik kendaraan. Ini pandangan yang paling muktamad. Walau kana junuban, walaupun dia dalam keadaan junub. Junub maknanya lepas bermimpi keluar air mani, bangun tidur tiba-tiba mendengar azan. Iya, orang itu juga termasuk dalam kategori ini. Ataupun yang sifatnya dia haidhan, ataupun perempuan haid. Perempuan haid, katakan dia 5-6 hari atau 15 hari, dia pun ada peluang untuk mengambil manfaat, ambil pahala sebab dia mendengar azan, dan dia juga sunat menjawab azan. Au nufasa, atau perempuan yang tengah nifas, lepas melahirkan, sebagian sekejap, sebagian 40 hari, sebagian 60 hari. Kita tak boleh bayangkan kalau katakan 40 hari tak boleh jawab azan. Iya, kalaupun dia nifas tetap sunat menjawab azan. Au kana fi tawafin fardan au naflan, ataupun dia dalam keadaan tawaf. Kita tawaf, pusingan ketiga tiba-tiba azan. Tawaf berjalan, bukan berhenti, confirm tak boleh berhenti. Kalau berhenti mungkin akan terjadi sesuatu yang tidak diinginkan oleh orang lain. Maksudnya dia tak perlu membaca zikir lain sepanjang tawaf, tetapi dia kena jawab laungan orang yang tengah azan. Tidak boleh membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, itu biasa pusingan pertama. Kemudian masuk sebelah hijab Ismail, Allahumma adhillani tahta arsyika yawma la dhilla illa dhilluk. Kemudian apabila melepasi rukun yamani, biasa kita baca Rabbana atina fid dunya hasanah. Tidak. Maksudnya apabila ada azan, kalaupun kita ada kawasan rukun yamani dan masuk kepada Hajarul Aswad, tetap dia keutamaan bukan baca itu, tetapi dia menjawab azan. Hadirin, sampai macam tu hebatnya yang berkaitan jawapan-jawapan daripada orang-orang yang tengah azan. Kemudian apa yang terjadi apabila persoalan-persoalan itu terjadi kepada kita atau anak-anak kita? Kalau tengah azan, biasa kita masuk masjid sembahyang tahiyatul masjid.
adakah kita mendengar azan dulu ataupun dia langsung masuk sembahyang tahiyatul masjid, terutamanya di hari Jumat. Hari Jumat kita tengok bermacam ragam karena orang atau pemandangan orang. Dan apabila terjadi hari Jumat, memang kita boleh nampak itu. Boleh nampak. Ada yang tengah sebelum azan, dia tengah sembahyang tahiyatul masjid, itu okey. Ada yang lepas, yang tengah azan, dia masuk langsung tahiyatul masjid. Kita tengok pandangan ini. Qala Syafi'iyah wal Hanabilah. Mengikut pandangan Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal, wa idza dakhala al masjid, apabila orang masuk masjid, wal muadzin qad syara'a fil azan, sedangkan waktu itu laungan azan tengah dilaungkan, lam ya'ti bi tahiyyatin wala bi ghairiha. Pandangan Imam Syafi'i dan Imam Ahmad, orang itu tidak boleh sembahyang tahiyatul masjid, ataupun dia tidak sembahyang tapi juga tidak boleh zikir-zikir yang lain. Dia mesti menjawab azan dulu. Bal yujibul muazzin waqifan. Bahkan posisi orang yang baru masuk, dia pun tak boleh duduk. Dia mesti dalam posisi dia berdiri sambil mendengar azan dan menjawab azan, hatta yafruwa min adanihi liyujma' baina ajril ijabah wa tahiyyah. Jadi kebarang kalian, ada kawan-kawan atau sahabat-sahabat, kita boleh tengok mana di antara mereka yang tahu ilmu ini dan tidak. Kemungkinan sebagian dia masuk sembahyang tahiyatul masjid, sama ada azan ataupun tidak. Walhal sebenarnya yang terbaik untuk orang itu, dia menjawab azan sampai habis dan dia tidak boleh duduk. Baru selepas itu sembahyang tahiyatul masjid. Dan sembahyang tahiyatul masjid kemungkinan dia risau. Oh, kalau saya sembahyang tahiyatul masjid, saya tak sempat sembahyang sunat 2 rakaat sebelum Jumat. Hadirin, sembahyang tahiyatul masjid satu-satunya sembahyang yang niatnya boleh disatukan sekali. Contoh macam ini. Katakan dia agak lambat. Kemudian kita disunatkan untuk sembahyang sunat 2 rakaat sebelum subuh, dan itu sembahyang sunat yang baik. Kalau dia sembahyang tahiyatul masjid, tentu sembahyang sunat 2 rakaat sebelum dia tak dapat. Supaya dapat keduanya, yang terbaik kalau tengok ini, dia sembahyang sunat tahiyatul masjid, dia sembahyang sunat sebelum subuh dan niatkan sekali tahiyatul masjid. Itu adalah boleh. Dan itu ada terbaik sebenarnya. Tidak perlu 2 rakaat. Jadi ini sangat hebat. Termasuk macam tadi, dia sembahyang sunat 2 rakaat sebelum Jumat dilakukan, ataupun sebelum khatib baca itu, ataupun sebelum dia sembahyang sunat 2 rakaat sebelum khatib selepas adzan, tapi niatkan lagi tahiyatul masjid. So, dia dapat 2 sekali dalam satu bentuk ibadah. Bahkan ini pendapat-pendapat ini dikongsi oleh beberapa imam mujtahid lain, termasuk yang ini pendapat Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini jarang terjadi. Kebiasaan selepas azan kita langsung baca doa. Kalau ikut teori Imam Syafi'i dan Imam Ahmad termasuk imam yang lain, yustahabbu ba'dal adhan wa ba'dal iqamah ma ya'ti. Sunat selepas azan dan selepas iqamah pun sama. Pertama, ayyusalliya 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wa dhalika 'inda asy-Syafi'iyyah wal Hanabiyah masnunun ba'dal firagh min al-adhan likulli min al-mu'adhdhin was-sami'. Lepas saja la ilaha illallah, sebenarnya tidak langsung baca doa selepas azan. Yang sunnatnya dulu membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini terjadi di Al-Aqsa Asy-Syarif. Al-Aqsa pun macam itu. Bahkan laungan salawat yang dibaca oleh muazzin dia sangat kuat sekali. Tapi perkara ini jarang kita amalkan. Walhal pandangan Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal, ayyusalliya 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'dal faragh min al-adhan. Kepada siapa ini? Likullil muadzin was-sami',
kepada orang yang azan, juga kepada orang yang mendengar, walaupun salawatnya tidak dikuatkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu satu. Baru sunnat kedua, ayyad'uwa bid-du'a al-ma'thur. Baru baca Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadin al-wasilata wal fadilah ila akhir ayat. Jadi urutannya bukan langsung membaca doa lepas azan, tetapi pandangan Imam Syafi'i Ahmad, orang yang mendengar dan orang yang azan sunnat bersalawat dulu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan baru dia baca doa. Kenapa penting baca doa itu? Di sini dikatakan hadisnya agak hebat sekali. Fa inna man shalla alayya salatan, hadisnya ini thumma sallu alayya, fa inna man shalla alayya salatan sallallahu alaihi bi ashran thumma sallallahu lil wasilah fa innaha manzilatun fil jannah la yanbaghi an takuna illa li 'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa faman sa'ala li wasilah haqqat alaihi syafa'ah. Dari hebatnya doa selepas azan, seakan-akan wajib bagi saya kepada orang yang baca salawat lepas azan, termasuk orang yang azan dan orang yang mendengar, kemudian dia baca doa, halat alaihi syafa'ah, seakan-akan diwajibkan, kata Nabi, kepada saya untuk memberikan syafaat kepada orang tersebut. Hadis ini rawahul jamaah, semua imam jamaah, imam mazhab atau imam yang pakar-pakar hadis, yang maksudnya dapat syafaat orang yang baca salawat kemudian baru baca doa, bukan orang yang baca doa saja selepas azan. Ini tuan-tuan boleh cek keterangan ini, Fiqhul Islam wa Adillatuhu, juzuk pertama, muka surat 613. Jadi ini persoalan yang agak jarang tetapi sangat penting untuk diketahui oleh umat. Dan bahkan kepada muazzin, orang yang azan macam mana? Wal mustahab ay yaqudal muadzin bainal adhan wal iqamah qad'atan yantadhiru fiha al jamaah kama abnab fi sunan al-adli. Juga kepada muazzin selepas dia azan, dia tentu sembahyang sunat macam orang lain, tetapi dia disunatkan juga kepada muazzin, dia tidak terus berdiri, tetapi hendaklah dia duduk, ambil masa sekejap. Untuk apa? Untuk sambil menunggu orang-orang yang datang supaya lagi ramai orang yang sembahyang jamaah. Cumanya sini kita ada skrin sangat jelas sekali. Kalau di sekian, masanya sekian, itu agak tenang sekali. Jadi tidak masalah persoalan ini. Hadirin yang dirahmati Allah, kebarang kalian di tempat lain tentang iqamah, kebiasaan masjid India, kalau kita Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, tetapi di tempat lain kadang-kala orang iqamah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, maknanya 4. Bagi kita agak pelik. Kenapa dia 4? Yang azan tentu 4. Allahu Akbar, Allahu Akbar, diulang sekali lagi. Tetapi kemungkinan kita akan mendengar orang yang iqamah, dia 4. Iqamahnya bacaan Allahu Akbar dia adalah 4. Dari sudut ilmu ini yang berkaitan dengan ini, waqtalafal ulama fi sifatil iqamah ala ara' thalatha. Qala al-Hanafiyah, pandangan Imam Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala, al-iqamah mathna ma'a tarbi'in takbir mithla al-adhan. Kata Imam Abu Hanifah, mana-mana orang iqamah dia mesti sama dengan azan, dia mathna. Sehingga kita dengar di tempat orang yang ikut mazhab Abu Hanifah, kalaupun dia iqamah, dia mesti baca Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Kebiasaan kita Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Jadi dari sudut ilmu sebenarnya kita tidak boleh salahkan orang yang iqamah sampai 4 kali baca Allahu Akbar.
Sebab apa? Pandangan ini adalah pandangan yang dikuatkan oleh Imam Abu Hanifah. Dan ini juga ada panduan tersendiri. Maksudnya ada hadis yang menerangkan bahwa kalimat iqamah dia sama dengan azan. Cumanya perbezaannya ada kalimat qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Ini jadi apabila tuan-tuan dengan saya barangkali sembahyang di masjid India atau jalan-jalan kawasan Pakistan, Afghanistan, ada orang iqamah yang kalimatnya lebih daripada kebiasaan, maka sebenarnya dia tidak salah. Itu mengikut mazhab Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala. Dan Imam Malik itu lain. Kalau kita qad qamatis shalah, qad qamatis shalah 2 kali. Kebarangkalian tuan-tuan dengan saya ada orang iqamah tetapi qad qamatis shalah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Pandangan ini adalah dikongsi oleh Imam Malik rahimahullahu taala. Jadi tidak perlu kata Imam Malik qad qamatis shalah 2 kali, mencukupi qad qamatis shalah marratan wahidah, sekali saja. Tidak perlu 2. Yang 2 itu adalah ikut pandangan Abu Hanifah, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad. Ini ada riwayat daripada Anas bin Malik qala umira Bilal ayushfi' al-azan wa yutir al-iqamah. Jadi ini banyak sekali dari sudut ilmu. Cumanya apabila maklumat-maklumat semacam ini tidak sampai, kemudian kita langsung menyalahkan, sebenarnya bukan salah orang yang mengamalkan, kemungkinan maklumat atau ilmu yang ada itu jadi sedikit ada masalah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, inilah sedikit perkongsian. Ini nampak senang, tetapi untuk ini saja mengambil slot 3 kali pembahasan yang berkaitan dengan azan, dengan iqamah. Semoga tuan-tuan dengan saya dapat ambil manfaat dengan persoalan ini. Dan nampaknya sudah masuk Isya. Sekali lagi harap-harap ilmu yang berkaitan dengan ini kita akan teruskan. Dan bolehkah azan selain untuk sembahyang dan selain apabila ada bayi baru dilahirkan? Boleh ke tidak melakukan azan, termasuk apabila ada jenazah sebelum ditimbus dengan tanah? Sebagian ada orang azan, sebagian tak ada azan. Mana yang paling benar? InsyaAllah kita akan kongsi dalam perkongsian berikutnya. Dan sekali lagi sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.